Hari ini aku dengan Nazrin. Kita berada di Sahom. Sahom Village ni apa? Tempat aku camping. Dia chalet sebab bini dan anak dia ikut chalet. Hari kita nak camping tepi sungai, Sungai Sikang. Baru siap pasang kemah. Oh ni, abang kita buat campfire. Gila orang hutan ni. Eh, pasang orang hutan. Ya. So test lah. Kemah Decathlon. Dia yang best dia ada ni lah. Dia ada canopy. So bag boleh letak bawah luar ni. Kita kat dalam lah. Lepas tu kalau kita buka macam ni, kalau hari hujan boleh biar buka je. Tak ada basah kat dalam. Okay, kita ambil view. View tepi sungai. Yes, sit down here. Come. Oh, sian dia lapar. Kerja kau kayu tu semua dikutip tu. Nak bakar ikan. Ellen, Yan jangan marah. Aku bawa kaki kunyit dekat sini. Kan kalau kau tengok Sikang goreng kunyit. Survival weh, kena makan weh. Gila malam tak ada makanan. Ya, survival tau. Kau tengok ni lontong. Ya, yeah, malam kau tak ada makanan. Kau hutan mana ada apa-apa ni. Aduh. Sampai di satu port yang tidak berapa rahsia. Okay. Aku bawa dia menyikang. Kau tengok dia buat apa. Dia ML weh. Dia mana ikan. Kau tengok dia ML kat ni. Apalah kejadian tak ni, rosak ni. Ini semua camping ni. Aduh, rosak budak sekarang ni. Kumpau geng, kumpau. Ui yo, inilah dia Gorgon. Sikang tu. Sikang. Ni ah. Wei, sikang bottom. Sikang tu. Oi, oh. Ha, kunyit dia. Sikang bottom pakai apa? Hotdog. Hotdog. Sikang bukan hotdog bang. Okey, ada lesen. Wah, ini tempat camping ni. Itu campsite patut dekat sana lah. Ini ada toilet. Ada shower, ada cafeteria. Nah, tapi ni kita apa? Kita camping tepi. Tepi ni tepi sungai. Okey, plastik sampah guys. Nah, camping jangan lupa buat plastik sampah. Kita buang sampah kita. Okey, aku tepi sungai. Atas tu chalet. Comel. Okay guys, ni namanya derhaka. Fly rod main bottom.
Ni lah pengajar dia. Ini adalah lauk sikit kan. Kita panggang. Water lah, sometimes ulang hair. Okay, good job. Okay, you survive the jungle. Now abah can campak you here. I survived the jungle. Yeah, you survived the jungle lah. After this you can stay here in the jungle. No, I don't want to stay. I'm scared. Huh? But you survived the jungle. Abah, I want to stay with Abah. Yalah. But you stay with Uncle Im lah. Wanna be crazy, wanna be crazy. Alright. Congrats bro. Apa Im ambil video? Ah, tengok ni abang Ricky dengan ni ah abang Kal. Nice, nice. Just keep it tight, that's it. Oh, that's a good size. Good size, man. It's a good size. Ooh, Rin. Ha, kau jangan kata tak ada ikan sini, Rin. Alhamdulillah. I told you, you are in a very good hands. Okay. Abang Kal. Yeah. Tengok sini. Tengok. Size ni. Guide terbaik Abang Kal. Aku nampak handal. Alhamdulillah. So senang hati sekarang? Senang hati ya, sangat senang hati. Eh, saya nanti aku sikang boleh tengok, tahan saiz ni. Kau tengok tempat anak kau mandi besar tu ah. Aku terjun ni. Eh, saya tak percaya loh. Kan saya cakap mesti percaya saja. Kan? Ha, mesti yakin, harus yakin. Okey ni apa kaster kita dia dari Indonesia datang ni. Dan itulah mantap dia pilih orang yang tepat. They go for Abang Ricky dengan Abang Kal. Aku tak buat apa. Aku borak je. Kal, semua Kal 100%. Okay, so guys. These are the... Alright. If you go with them, you are in a very good hands. One hand boleh. Singkang apa-apa dekat mulut dia. Very good size. Let's see. So now... Okay, we going to release. Ada rentak. Okay. Okay. Give it another 20 second. Okay. Okay, berapa senti ni? Coba kita check. Sukat dekat tu. Ni tak apa. Oh, dia punya rod siap ada ni. 12 inci, 12 in. 12 13. From here 12 gambar 12. 12 inci. Thank you. Thank you for fight. Nice. Hey. Bye. Okay, nice.
Congrats. Congrats, bro. I told you, you are in a very good hands. Just trust the process. Okay, baik ah. Guide mantap. Terbukti. Hari ni kastor kita daripada Indonesia datang. Puas hati. Tak apa. Ha ni. Abang Karl memang guide terbaik ah kat sini. Cari dia eh. Nak try sikang on fly, cari Abang Karl. Jarang mengecewakan. Bottom jangan cari. Ha, ini nak bottom ni. Lesson trout dia. Bottom pakai hot dog. Okay, ha, ni. Kita pakai dry fly. Buat sendiri. Ha, biasa lah.